Yeah!
Bang, tapi ya ke tepi sawah, Bang. Buka! Buka! Buka!
Oh, my God.
dia jalan diam. Oh ya. Taruh ke dia dia dong. Oh, my God.
30 ribu tiga. Umbak kecil ni kan? Pipe on. Bang. Ja.
apa, Pak? Tunggu sebentar, tahan, tahan. Tahan. Buta kita. Tangkon siang, Bil. Jangan balik lagi dah, kita tenang lah. Waradu ternak di tengah, ternak balik tu serombongan.
Lalu bang, mana bang?